Oh, chainsaw. Nice. Let's go, let's go. Nying. Nying, ramai zombie ni. Nying, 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 nying. Wow, machine gun. Machine gun. We got a machine gun. Oh, kita dapat ni, guys. Pesan robot. Nying, nying. Nying. Nying, nying. Yo guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So guys, Popazi dah lama tak buat konten YouTube ke guys. Dah lebih kurang 2 bulan Popazi tak buat ke guys. So guys, untuk video kali ni Popazi nak bermain game Into the Dead 2. So guys, Popazi akan bermain game horror zombie ya guys, di mana Popazi akan cuba lari daripada diserang oleh zombie ya guys. So game ni dia lebih kurang sama macam Into the Dead yang pertama ya guys, tapi untuk Into the Dead kedua ni guys, dia ada story dia guys, jalan cerita dia. So Popazi nak cuba main game ni, Popazi nak tahu apa dia punya jalan cerita dalam game ni ya guys. So guys, sebelum Popazi mulakan video ini, apa kata kalau korang subscribe, like and turn on notification untuk melihat video Popazi lagi. Okeylah guys, tanpa melengahkan masa lagi, mari kita mulakan game ini ya guys. Let's go. Okey guys, dah masuk dalam dia punya game ya guys, dah masuk dalam dia punya storyline dia, dia punya jalan cerita. So dia dapat lori tengah lalu. Uish, zombie ke tu? Oh, owner ni bawa lori eh. Tak, tak. Okey, apa jadi? Oh. Okey-tokey. Okey. Muka isteri dia. Okey. Eh, kak. Oh my god. Oh my god. Zombie, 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 zombie. Wei, hey, dah macam kelas itu wei. Aduh. Lari lah. Lari, lari. Oh, oh, Maggie, Maggie, anak dia. Lari lah. Wei. Hey. Dia kacau. Eh, hey, jangan gigit tangan aku. Okay, okay, let's go. Oh, let's go. Oh, oh my god, terbalik lori dia. Oh, okay, mantap. Okay, ni kena jimat peluru guys, sebab game ni kalau tak jimat peluru, peluru habis, susah nak serang zombie. Oh, kereta. Oh, boom. Meletup guys. Oh, bising, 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 bising. Ambil kau. Okay, let's go. Home. Let's go. Follow. Ah, mati. Home. Okay, peluru banyak lagi tu, kita tembak. Okay, masa. Ah, masa pula. Ui, kuat zombie ni guys. Alamak eh. Ambil kau. Mati. Ah. Oh, oh, ah, ah. Let's go. Home. Mati. Okay, nice. Mantap guys. Okay. Are you there? Are you okay? Where are you? Okay, okay, okay je. I'm okay. I'm on foot. Oh my god. Penat guys. Ui, zombie banyak guys. Oh, depan tu guys. Banyak. Oh my god. Okay. I'll get to you. You went too far out. Yeah. Okay.
Guys, seram tadi guys, terjatuh lori dia. Okey. Kita dah ambil level 1, so kita nak upgrade weapon. Okey, nice. Okey, nice. Let's go. Okey, kita menu utama. Okey, jangan cerita guys. So kita akan masuk level 2 ya guys. Bab 1, chapter 1. Okey, kita ambil weapon kita, weapon sandaran kita. Let's go. Okey, let's go guys. Kita dah masuk tukar senjata. Oh, kita pakai shotgun guys. Awal-awal kita dapat shotgun. Okay, kita bunuh satu zombie tu. Okey, nice. Let's go. Oh, wow. Oh, oh. Zombie tu nak kejar guys. Nasib baik. Okey. Oh, depan tu guys. Kita kan? No. Alamak. Oh, tak kena guys. Tadi pun saya tembak. Aduh, wei. Tak guna betul. Headshot. Tadi. Ha, nice. Alamak, 310 guys. Kita dah shotgun dah. Boom. Oh, 3 guys. Okay, dia dapat 10 pembunuhan. Mantap. Okay, kita habiskan pembunuhnya. Okay. Oh, oh. Boom. Ambil kau. 2 orang dapat. Boom. Okay, nice. Okay, tembak zombie ni. Boom. 3 orang dapat. Boom. Boom. Nice. Okay. Lagi berapa meter je. Okay, nice. Yeah, yeah, yes. Oh, ayah dia, atuk dia. Ya, yeah, atuk dia lah. Atuk pada Maggie, ayah dia. Okay, dia dah sampai rumah ayah dia. Okay. Yes. Come here. Ya, truck tadi isi dia lah. Sorry ya, Maggie. Makcik. Aku fikir isteri ke guys. Makcik punya. Eh, makcik lah. Akak dia. Tak guna tu. Okay, nice guys. Dah ambil back. Okay. Level 2 dah sudah. Okay, apa lagi dia suruh buat ni? Alah, alah. Tak perlukan lah. Sombong amat. Okay, dah perlukan, perlukan. Okay, kita dapat ni guys. Okay, nice. So pistol kita kena upgrade. Bagi kuat. Mantap. 15 kerosakan damage. Okay guys, let's go. Kita teruskan cerita kita. Level 3 buat satu lagi. Okay, let's go. Okay guys, kita dah masuk dalam game ni. So kita dekat ladang. Apa benda nama ladang ni guys? Macam dah lupa lah. Tak apa, kita jalan je. Oh, depan tu guys ada berlaku peperangan. Pom. Oh, alamak eh. Kena, kena sikit je guys. Oh, zombie. Alamak, zombie ramai guys. Zombie ramai guys. Aduh, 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 aduh. Tengok guys, berlaku peperangan guys kat depan tu guys. Oh, boleh, boleh nampak tu. Pom. Ambil kau. Pom. Yeesh. Oh. Gejut buat si. Pom. Wow. Oh, jet pejuang guys. Berlaku peperangan sengit antara manusia dengan zombie ni. Ah, what the hell. Nice. Go reload. Shotgun kita dulu. Nanti kalau ada zombie ramai kita tembak dia. Boom, mati. Oop, tak kena. Tak boleh guys, tak boleh guys. Okay. Dah sampai, dah sampai. Okay, nice. Oh, yo. Jumpa apa ni? Oh, kita jumpa anjing. Kita jumpa doggy-doggy. Hai, come here, come here. Yeah. Alah, comel walaupun muka kotor. Comel je tengok. Oh my god. Alah, cute-nya. Oh, nama apa lah? Okay, dah sudah. Let's go. Okay, nice. Okay, dia nak pergi ke kubur ya guys. Kubur askar. Yes. Bagi dia teddy bear.
supaya dia tenang. Okay, tak apa, tak apa. Yes, you doing great. Okay guys, level 3 dah habis. Kita dapat makanan anjing guys. Tak apa, apa. Okay, kita masuk level 4, hutan longgar. Huh? Let's go. Oh, kena pilih ni eh. Teman, kita pilih anjing. Kita ada anjing, let's go. Okay guys, kita dah masuk level 4 dekat kawasan hutan kita lalu dengan hujan kembun. Ui, alah, kacau lah dia ni, baru nak tembak. Emang apa sih gak boleh? Guys, kau tengok helikopter dia. Hei, nak ikut. Aduh, dengan zombie dia tengah angkut dekat situ. Aduh, wai. Eh, tak mati guys. Kuat betul zombie tu. Ambil kau. Oh, ambil kau. Gigit. Kita tembak. Pam. Oh, tak kena. Oh, chainsaw. Nice. Let's go. Ramai zombie ni. Yeah, ambil kau. Oh, masih baik guys. Oh. Boleh lah chainsaw tu habis. Boom. Mantap. Boom. Okay, nice. Boom. Okay, nice. Boom. Mantap. Dah dekat ni. Boleh habiskan dulu ni. Boom. Oh, tak kena. You're the last one. Boom. Sampai. Okay, nice. Dah sampai. Ui, ramai zombie. Aduh, habislah. Jangan gigit Maggie dengan Helen. Jangan. Aduh, anak dia takut sebab ayah dia tak ada. Ayah kena gigit. Alamak. No. Alamak. Aduh. Hey, jangan maki let lu. Okay guys, level 4 dah habis. So dekat cerita ni kita boleh tahu yang ayah dia kena gigit. So harap-harap anak dia dengan sister dia dapat selamat lah. So lepas kita teruskan, kita tengok apa yang jadi lepas ni dekat level 5. Let's go. Okay, kita dah masuk. Hujan guys, kawasan hutan lah tu. Alamak, air basah kita, boleh demam. Aduh, dia boleh gigit. Baru nak tembak. Tak berjuap dulu. Okay, nice. Boom. Kita tembak. Boom. Tak guys. Duk shotgun ada 12. Hurt. Tak boleh. Okay, terbak ammo. Ui, dah ada 14 guys. Tembak ni. Okay, nice. Kita ada peluk shotgun. Ni zombie kuat guys. Ambil kau. Sebab pecah kaki kau. Nice. Hop. Ah, tembak tong. Boom, meletup guys. Hop. Boom. Sampai. Okay, nice. Hop. Oi, ramai zombie. Boom. Jangan. Bahaya guys. Wow, machine gun. Machine gun. Dia ada machine gun. Ada lagi. Mati. Mati semua zombie. Ada lagi. Tapi okay, pom. Okay, nice. Oh, tong. Aduh, tak boleh tembak lah. Ada zombie kuat guys. Boleh tembak tadi. Weh, ramai guys. Mati. Ramai guys. Tuh, dah tiga apa-apa dah ni. Okay, tembak dia. Tembak dia. Mati dia. Oh, tak kena. Okay, nice. Ada 80 pistol, 80 shotgun. Okay, nice.
Oh, ada lagi. Oh ni. Eh, tak kena dah. Aduh, tak apa. Mati. Mantap guys. Okay guys. Yes. Yes. Amir, Amir. Alamak, zombie masuk guys. No. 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 Hey, let me. Okay guys, tidak selesai level 5. So ayah dia dah kena gigit guys. Oh my god, dah jadi zombie dah. Aduh. Kita tengok level 6 macam mana guys. Pazi pun tak tahu apa yang jadi. Let's go. Okay guys, kita dah masuk level 6. Boom. Gigit dia. Ah, mantap. Oh, kita dapat ni guys. Besar robot. Nying. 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 Ah, bunuh dia. Nying. Nying. Mati kau. Nying. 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 Okey, minyak dia dah tinggal sikit. Okey, gigit dia, gigit dia. Nying. Mati kau. Pom. Double headshot guys. Mantap. Yah, lompat dulu. Okey guys, dah masuk dalam ladang guys. Oh, zombie zombie. Masih kocek kocek kocek. Tak kena. Bahaya guys, masuk ladang jagung. No. Mati kau. Ada kejut wazi guys. Okay, pisau ada. Mantap. Thank you. Okay. Nanti. Okay, nice. Bahaya tadi guys. Bahaya tadi guys. Kena tangkap tadi guys. Nasib baik ada pisau. Okay. Come on. Come on. What happened? Oi. Oh, ayah dia zombie, dia tembak. Tak apalah. Janji dia dapat, janji dia tak gigit guys. Tu je. Jangan nangis. Aduh. Ayah dia kena gigit jadi zombie guys. Aduh, tak boleh guys. Tak boleh macam ni guys. Aduh. Kena gigit. Aduh. Okay guys, level 6 dah sudah. Okay, kita dapat part of shotgun blueprint. Okay, chapter 1 dah habis. Kita akan masuk chapter 2, nafas kosong ataupun empty breaks. Lebih kurang macam tu lah. Okay, kita dapat di repair pistol. Okay, nice. Okay, kita masuk chapter 2. Nanti Wazi akan main. Kita buka ni. Okay, kita dapat new weapon guys. Ni SMG Bandit T9. Okay. Okay guys, Wazi dah sampai chapter 2. So, Puazi akan stop di sini dulu. Nanti next video Puazi akan main chapter 2 ya guys. So, nantikan next video ya guys. Okay guys, itu saja video kita pada hari ini. So, aku boleh nampak Puazi main tadi. So, memang best. Dan Puazi dah masuk sampai chapter 2. So, chapter 2 nanti Puazi akan main di next video ya guys. So, untuk yang jangan cerita chapter 1 tadi guys. So, kita boleh nampak James ni bawa truck tapi terbabas ya guys. So nampak zombie banyak, dia lari. So sampai ada saat-saat akhir chapter tu, ayah kepada Helena kena gigit ya guys. Sampai Helena pun kena tembak dia sebab kemungkinan ayah dia jadi zombie. So Helena terpaksa tembak dia guys untuk mengelak daripada kena gigit. So untuk chapter 2 lepas ni ya guys, Puazi akan main dan Puazi akan tengok apa dia punya jalan cerita lepas ini ya guys. So nantikan video pada next video ya guys. So guys,
Kalau korang nak video Popazi lagi, apa kata kalau korang subscribe, like dan turn on notification untuk melihat video Popazi lagi. Okeylah guys, kita akan jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.